dengan masalah capaian internet yang dihadapi pelajar, terutama golongan asnaf yang bakal menduduki peperiksaan. Masjid Ar-Raudah Taman Rasa Sayang di Seremban membantu pelajar yang memerlukan dengan membekalkan akses internet secara percuma. Pengerusi Masjid Zulkifli Muhammad berkata, golongan itu dibekalkan kad SIM dengan capaian internet. Mereka menyasarkan bantuan bagi 200 pelajar dengan fasa pertama 50 pelajar, terutama yang bakal menduduki CJ Pelajaran Malaysia SPM. Tabung projek MY ini tabung membekalkan akses internet, masjid menyalurkan dan kami masih bincang sepihak syarikat untuk kita membekalkan anak-anak ini akses internet ini singkat dan mereka dapat belajar sehingga 18 Disember dengan pembekalan ini tadi secara percuma. Inisiatif pihak masjid berkenaan disambut baik ibu bapa dan pelajar sekaligus menyelesaikan masalah proses pembelajaran mereka. Kadang-kadang saya terpaksa keluar kerja, jadi dia tinggal kat rumah kan. Itu yang masalah di situ lah. Jadi ini bila dia dah ada punya sendiri, bila masa dia boleh apalah kan. Sebab cikgu pun dah hantar jadual. Program membekalkan akses internet dibuat selepas pihak masjid prihatin ada keluarga asnaf bimbang pembelajaran anak mereka tergendala kerana ketiadaan capaian internet.